sikit dia duduk ni. Oh, Allah. Kok naik laut. Jom. Kok ikut tu? Oh, ikut ni. Cari seafood. Kunci. Sao không mấy con này? Ini udahnya mati tiga. Ambil ni dadah. Malah mau bang. Kita sikit dah pukul 17. Tengok lama. Dah ambil dah. Jom balik. Okay. Basuh dulu. Udang, lala, lontong, pepes. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Minyak panas. Okey, nampak selesai minyak tu. Masukkan ke bubuk kari. Bubuk dari kuning. Bubuk kari ke. Cocok. Okey, berikan minyak tu. Okey, masukkan udang. Udang masuk dulu sebab dia tak masak lagi. Yang lain semua dah rebus. Ini kuah pula, tak apalah. Lepas tu daun mafuk bagi wangi-wangi sedap sikit. Sos tiram. Sos sotong. Tu nak sedap sikit juga. Tunggu masak sikit. Okey, lupa tadi nak masukkan serai. Ni lala, sotong, semua. Lepas tu brokoli, sayur brokoli. Lepas tu ada benggala, bau.
garam, gula, banyak sikit sebab suka manis. Kacau. Kacau rata-rata. Okey, siap.